Konvensyen melibatkan semua parti dalam kerajaan perpaduan akan diadakan pada 14 Mei ini di Dewan Merdeka Pusat Dagangan Dunia dan akan disertai oleh 20 parti dalam kerajaan perpaduan. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata inisiatif yang dilaksanakan menerusi Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 menunjukkan pencapaian positif setakat ini. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA telah menyenaraikan 4 kategori bantuan yang boleh dituntut oleh mangsa banjir di Johor dan ia melibatkan peruntukan kira-kira RM60 juta ringgit yang terdiri daripada bantuan wang ihsan kepada setiap isi rumah sebanyak RM1,000. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.